No problem, no problem. Yeah. Boleh? Let's go. I try first one. Okey, cikgu. I bagi X sini. Okey, X. 2X tambah dengan 4. Aha. Diperkan dengan 2. Okey. Okey. Ditolakkan dengan 3. Wah, okay. Ini macam dah jadi at math. Sama dengan 2. No, it's not at math. It's math. Algebra ke ni? No, this is linear. Algebra lah. Algebra. Oh, betul. Lah. Oh, betul. It's X. Okay. Okay. Not your X, but this X. Not my X. Yeah, not your X. Thank God. Sorry, not your X's, right? Oh, thank you for highlighting that. Right. So now, how do you do this? 2 darab 2. 2 darab 2. Boleh ke? This one? Oh, that's good. That's good. Excuse me. Producer dalam kelas duduk. Tak boleh bangun kata, macam ni, okay? Okay, sit back down. Yes. No, that's good, but... that's good, but it's wrong. But no, it's a little bit wrong, just that you have to send money yang dulu lah. Okay. Okay, you know what? This might be hard for students, okay? For those yang watching yang dah lama tak belajar ke apa ke, yes. I think this might be good revision lah. Correct. Yep. Okay. Benda ni sebenarnya dah belajar masa darjah 3, Megan. Oh, you ke? Oh, dah my God, malunya. Yes, Megan, come, Megan, show you, eh. Okay, okay. Kotak tambah 3 sama dengan 5. How much is this one? 2. 2, right? Yes. Yeah. It's the same thing, but dia buat apa? Dia tukar yang ni, jadi apa? Jadi 2. Jadi apa? Jadi X. So, students akan jadi apa? Oh, so susah se. It's the same thing. Okay, sekarang ni, I ajar you, Megan, eh. Okay. You try terbalikkan benda. Alright. Lelaki jadi apa? Lelaki terbalik jadi apa? Perempuan. Perempuan, very good. Okay. Api jadi? Air. Makanan jadi? Minuman. Minuman, good. Good. You were stuck there. Okay. Hitam jadi? Putih. Very good. Merah jadi? Nak kata hitam. Biru. Okay. I want to ask you one thing. Did you learn that hitam dia punya opposite is putih? No. No. Hitam opposite dia bukan putih. Hitam ialah apa? Selain daripada hitam. Putih selain daripada putih. That's a trick question. That's a trick question. Mm. That's racist. Kalau okay, kata hitam yeah, boleh yeah, yeah. It's over now, right? So, that's let's go. Right. Now, tambah jadi apa? Tolak. Tolak. Tolak jadi? Tambah. Darab jadi? Bahagi. Bahagi jadi? Darab. Very good. Now, sekarang ni, how do you settle this one? Nak hantar mana dulu? Sebut saja, X darab dengan berapa? 2. Tambah dengan? 4. Bahagi dengan? 2. Tolak dengan? 3. Cuba-cuba sekali apa tadi? X darab 2 tambah 4, bahagi 2, tolak 3. Mana yang last kali you sebut? Tolak 3. Tolak 3? You hantar 3 dulu. You reversekan balik? 3. Lepas 3 berapa? Tambah 3. Lepas 3? Lepas 3? No, you reverse balik tadi. Tolak. Okey, lepas 3 berapa? 2? 2. You reverse balik tadi. Sekali lagi, X darab? 2. Tambah? 4. Bagi? 2. Tolak? 3. Okay, lepas sebelum 3 berapa tadi? 2. 2. Sebelum lagi? 4. Lepas 4? 4. 2. 2. So, you go reverse balik. Sekali lagi. Mana dulu tadi? Mana dulu? Come, come, come. 3. 3. Lepas tu? 2. 2. Lepas tu? 4. 4. Lepas tu? 2. Very good, Megan. Come. Very good, Megan. Yeah, Megan only. Okay. You being silent, right? Tolak jadi apa? Tambah. Tambah. Bagi jadi apa? Darab. Darab. Tambah jadi? Tolak. Darab jadi apa? Bahagi. Wanna try? Let's go. Tolak jadi apa? Tambah. Tambah. 2 tambah 3? 5. 5. Very good. Yes. So, nak hantar apa sekarang ni? 2. 2 bahagi jadi? Darab. Darab. So, 5 darab 2? 10. 10. Very good. Next one, next one, next one. 4. 4. Tambah jadi? Tolak. Tolak. So, 10 darab 4? 6. 6. Very good. Last one. 2 darab jadi apa? Bahagi. Bahagi. So, 6 bahagi dengan 2? 3. 3. So, X is 3. 3. For this one. I'm just trying to highlight supaya dia puji. Yes, yes. Very good. Very good. Very good. Okay, okay. You very good. Thank you, teacher. Thank you. Biasalah. Keanu ni try to steal my thunder. Dekat kelas.